Okay, so untuk yang ni awak kena take note the trigonometric identities. So dia ada untuk trigonometric identities, we have the fundamental identities in trigonometry. Okay, ni you all kena ni menggunakan ODL, so you all tak perlu hafal lah. So this one ada three fundamental identities in trigonometric. Sin square theta plus cos square theta equal to 1. Number 2, 1 plus tangent square theta equal to secant square theta. And number 3, 1 plus cotangent square theta equal to cosecant square theta. And the double angle identities, ni pun kena tahulah. Okay, number 1, sin 2a equal to 2 sin a cos a. Number 2, cos 2a equal to cos square a minus sin square a. Then this one ni lah, yang lain. Okay, and then number 3, tangent 2a equal to 2 tangent a over 1 minus tangent square a. Okay, so yang tadi kita nak apa, cos 2y kan. So cos 2y we can use number 2 lah ni, double angle identities. Ni depend lah sama ada you all nak guna 1, 2 or 3. Okay, and then lagi satu yang you all kena tahu, okay, trigonometric identities. Yang ni, sum and difference identities. So sin a plus b equal to sin a cos b plus cos a sin b. Okay, cos a plus b, cos a times cos b, okay, minus sin a times sin b. Okay, and number 3, tangent a plus b. Kita akan gunakan yang ni lah. Dia ada 3 lah kan. Okay, so tadi kita gunakan yang ni lah. Okay, boleh nampak tak ni? Boleh nampak tak? Tak jelas, madam. Tak jelas apa? Tak nampak? Boleh nampak tak skrin yang tadi? Tak nampak? Tak jelas sangat. Okay, nampak ni? Okay, so cos 2y, tadi kita gunakan identity lah. Cos 2y equal to, contohlah you nak gunakan yang the second one kan. Equal to 2 cos square a minus 1. So 2, okay, cos a kat sini. Dia akan jadi 1 minus x square kan, square root 1 minus x square over 1 kan, square. So minus 1. Ni kita refer ni lah, cos a equal to ni. Ni the angle of a lah ni kan. So and then you all ni simplify. So akan jadi 2 1 minus x square minus 1. Ni simplify lah. Dia akan jadi last simplify akan dapat 1 minus 2x square. Ni kita gunakan yang kedua tadi. Kalau guna apa-apa pun akan dapat yang sama lah juga. Kalau guna cos square a minus sin square a pun akan dapat sama. Ataupun 1 minus 2 sin square a. Okay. Ada soalan? Jawapan dia tu kan? Jawapan yang dia beri. Oh, madam. Faham? Oh, madam. Okay, lagi ada soalan lain? Nombor 8, madam. Nombor 8. Ah,
Cek, 8. Okey, nombor 8 tak dapat jawapan akhir ke apa? Jawapan akhir saya macam pelik sikit. Okey, nombor 8 Sekejap. Kita terus ni lah. Terus buat kat sini je. Okey, nombor 8 soalan dia. Okey, sin cos inverse 1 over square root 3 plus secant inverse 2. Maksudnya awak kena let dia ada dua lah. First ni A, ni B kan. So let A equal to this trigonometric inverse ni lah. So cos inverse 1 over square root 3. So cos A equal to 1 over square root 3. Okay, and then B, let B equal to secant inverse 2. So secant B equal to 2. Okay, secant is 1 over cos. So 1 over cos B. Awak kena tukar lah ni. Kita mesti jadikan dalam bentuk, mesti dapat untuk ni lah, sin atau cos atau tangent je. Selain daripada tu awak kena tukar. So equal to 2. So cos B equal to 1 over 2. Then we draw the triangle. Okay, the triangle for A. So 1 over square root 3 kan. So this one akan jadi apa untuk sudut ni? Untuknya ni. Square root 2 kan. Okay, for a triangle for B. Akan jadi 1, 2. Okay, ini akan jadi 3. Dia masukkanlah sin A plus B. So we use apa? Trigonometric identity kan? Okay, oh bukan. Sum and difference identity untuk sin, for sin. Okay, sin A plus B. So dia akan jadi sin A cos B plus cos A sin B. Masukkan. Jadi square root 2 over square root 3 times 1 over 2. Okay, plus 1 over square root 3 sin B, kita refer B. So square root 3 over 2. Ni awak kena simplify lah. Simplify akan jadi, dapatlah jawapan dia. Square root 2 plus square root 3 over 2 times square root 3. Mungkin ada salah ni lah tak? Salah masukkan nilai. Ni direct je kan? Okay, boleh? Okay, madam. Lagi ada soalan?
saya akan bagilah semua jawapannya ni untuk rujukan ya dalam tutorial ni. Tak ada soalan? Dah? Madam, Ya? apa maksudnya kalau dia kata use a right triangle tu? Use a right triangle. Yes, nombor 9 tu. Right triangle yang ni lah triangle. So maksudnya 90 degree lah untuk ni. Right triangle ni. Ni right triangle lah. Oh, yang kat kuadran pertama Right triangle. Yang buat biasa je lah. Yang triangle ni right triangle lah. 90 degree. Oh, okay. 3 degree. Triangle. Okay, thank you, Madam. Okay. So kena, untuk yang ni awak kena tahu Pythagoras theorem lah kan? Kena ingatlah Pythagoras theorem yang untuk yang ni. Dan awak kena yang tadi 3 yang untuk identity trigonometric identity kena tahu double angle identity and sum or difference identity. Untuk yang ni kena tahu trigo identity, keywords dia lah untuk yang ni kan. And then kena tahu double angle identity sebab you kena apply kan ni lah double angle. And then the last one sum or difference. Identity. Empat benda ni lah kena tahu untuk triangle method ni, to solve the inverse trigo using triangle method. Okay, boleh? Madam. So ni you tak perlu hafal lah kan. Biasanya kalau final pun dia akan bagi list of formula lah untuk ni 3 ni. Okay, untuk kertas final nanti you boleh lah cuba download dalam EQPS, tahu kan untuk final, paper final kan, EQPS. Cubalah download paper final MAT441. Cubalah awak download. Untuk sem 2 sem lepas tak ada kot saya rasa. Sebab ODL kan. Boleh start 2000. Bolehlah try download 2017, 18, 19. Ni untuk yang ni. Cuba download. Okay, untuk yang ni dah ada soalan untuk yang ni? Triangle method. Oh, Madam. Ya. Yang nombor 19 tu, tu maksudnya apa? 19. Perkataan dia. Soalannya apa? Oh, at tangent tu. Okay, tu maksudnya tangent inverse. Ni at tangent. Tangent x over 3x square plus 1. Sin ni. Ni tangent inverse ni. Tangent inverse. Boleh ni dan simbol. Maksud lain dia sama lah. Tangent. Ni 19. Okay.
Ya, madam. Saya tak ni Oh, saya tak. Madam. Saya tak ni You tak nampak Saya Tak tulis. nampak. Tak, madam. Saya nampak. Ni. Dari tadi tak nampak ke? Nampak kan? Tadi nampak? Ni. Tangent equal to tangent inverse. So tadi yang you kena tahu yang ni lah. 3 benda ni kena tahu. Okay, cuba download ni Nanti soalan final. Okay, madam. Okay. Okay, so kita tengok. Okay, tengok ni. Okay, boleh buka punya tu Notes yang seterusnya. 1.2. Yep. Okay, 1.2.1, the derivative of inverse trigonometric function. Okay, boleh nampak tak screen? Boleh, madam. Okay. Okay, yang ni kalau you all nak download ke apa, dia tak boleh download kan? Jadi, pandai-pandailah you all kan? Nak screenshot ke apa ke untuk notes ni. Oh, tak clear. Nampak? Kurang clear. Okay. The derivative of inverse trigonometric function. Okay, we want to find the derivative dy over dx of inverse trigonometric function. Okay, so using the chain rule method. Okay, if u is any differentiable function of x, then we use these rules, 6 rules. If u is differentiable function of x. Okay, for number 1, to find the derivative of sine inverse u.
So equal to 1 over square root 1 minus u square times du over dx. Okay, number 2, differentiate cos inverse u. So equal to negative 1 over 1 minus square root u. Square root 1 minus negative 1 over square root 1 minus u square times du over dx. We differentiate this function u. Then number 3, differentiate tangent inverse u. Okay, equal to 1 over 1 plus u square times du over dx. Okay, number 4. Okay, differentiate the secant inverse u. So equal to 1 over absolute u times square root u square minus 1 times du over dx. Okay, number 5, differentiate the cosecant u, cosecant inverse u. So equal to this one, negative 1 over square root, negative 1 over absolute u times square root u square minus 1 times du over dx. Okay, yang ni yang ada negatif lah untuk cosecant. And the last one, differentiate cotangent inverse u. So equal to negative 1 over 1 plus u square times du over dx. Untuk yang ni. Yang ni pun yang kena tahulah. Depend pada apa yang diberilah. So kena gunakan rulesnya ni. Formulanya ni. So ada 6 formula. Boleh nampak tak ni? Nampak tak? Tak jelas. Nampak madam? Okay, in order to solve the differentiation question, okay, the student must consider the step below lah. So you are kena tahulah, kena use the sum rules, difference rules, product rules, quotient rule. Okay, you have learned in calculus 1 lah. Untuk ni kan, sum and difference rules. Calculus 1 you ada belajar kena apply kan lah. Product rules, quotient rules. Okay, then step 2, know how to implement the rules and differentiate the given function. Okay, and the last one, solve the question by using rules in step 1. Okay, if the answer can be simplified, okay, please do so. Okay, look at the example. The example. Okay, find dy over dx for y. Y equal to sine inverse 5x. Okay, so untuk yang ni kita gunakan first tadi lah kan? Yang ni. The first formula. Ni, first formula. Sine dy over dx sine inverse u equal to 1 over square root 1 minus u square times du over dx. So dy over dx equal to 1 over 1 minus u square kan, u square. Okay, ni u square, ni u awak lah. 5x is u. So 5x square, okay, times with du over dx. So we differentiate this function 5x times differentiate 5x. So we get 5 lah kan, 5 over square root 1 minus 25x square. Okay, ada soalan tak yang ni? Tak ada. Tak ada. Okay, we look at another example. Okay, ni contoh ni kat sini. Kita tengok contoh yang sini lah. You all depend lah nak tengok macam mana. So, saya nak buka tadilah whiteboard yang tadi. Okay, soalan ni sini Soalan daripada sini.
So let's go to the whiteboard. Okay, boleh nampak tak whiteboard? Boleh. Boleh. Okay, contoh yang lain tadi. Okay, question number 1. Okay, question number 1 tadi apa? Y equal to 2 Tangent inverse inverse 3 over x. over x kan? Yes. So this is the function lah. Function u. So function u ni, better untuk ni you all tukarkan kepada, sebab kita nak differentiate ni kan, dia akan jadi ni lah kan. Y equal to 2 tangent inverse 3x negative 1 kan. 3x power negative 1. Okay, so ni kita nak differentiate ni function ni. So dy over dx. Okay, equal to 2. Okay, tangent formula dia tadi apa? 1 over 1 plus u square kan? Yeah. So yang ni u awak lah. Ni akan jadi u awak. So 1 plus u square. So u square 3. Boleh buat juga lah 3x square. Okay, and then differentiate du over dx kan. Differentiate nya ni u. Du over dx. Dia punya formula tadi du over dx kan. Dx. Differentiate ni. 3x negative 1. So akan dapat 2 over 1 plus 9 over x square negative 3 over x square. x negative square. So ni boleh, ya boleh simplify lah. Okay, jadi negative 6 over 1 plus x square x square. Ni boleh simplify, jadikan dia punya ni negative 6 over x square plus 9 over x square. Cancel. So that's dapat negative 6 over x square plus 9. Okay. Okay, madam. We have to simplify lah. Kita tak nak ada tiga ni kan, tangga kan. Kita mesti ada in form of
rational in form of rational function dia ada numerator and denominator je lah. Fraction ada dua je lah. Numerator and denominator. Okay, ada apa soalan tak? Example 1 exercise 1. Tak ada? Tak ada? Tak ada. Tak ada madam. Okay, tak ada. Okay, we try exercise 2, number 2. Okay, number 2 soalan dia y equal to cos inverse x cube kan? Yeah. Okay, so this is u lah, u dia kan? So nak cari dy over dx. Ni awak gunakan yang nombor 2 lah. Nombor 2 negative 1 over, dia punya formula negative 1 over square root 1 minus x square kan? Times du over dx. So masukkan negative 1 over 1 minus x square. Akan jadi ni 1 minus u square kan? U square. So akan jadi u awak yang ni lah x cube. So x cube square. And then we differentiate u. So dia akan jadi, ni saya terus differentiate lah. 3x square. Ni terus je lah kan. Dapat negatif 3x square over 1 minus x 6. Okay. Ini. Okay, madam. Okay, number 2. Soalan number 2 ni? Ni direct je kan? Okay, number 3. Cuba buat number 3. Okay, soalan dia y equal to secant inverse. Secant inverse exponent 2x. So dy over dx. Okay, differentiate of secant inverse u. Tadi 1 over Absolute. absolute kan? Absolute u kan? So u ni, Yeah. ni u awak lah. Ni u kan? U. So absolute u. Salin balik. U, so negative exponent 2x times square root Square root. u kan? U square. Yeah. U square, ni u square kan? Okay, Minus minus 1. Okay, and then ni awak differentiate u, differentiate exponent. Akan dapat exponent 2x times 2 kan? yes. Differentiate exponent ni. Akan dapat ni lah. Okay, so ni boleh ni lah. 2 exponent 2x over exponent 2x square root exponent 2x exponent 4x lah. Okay, yang ni boleh cancel. Akan dapat ni lah. 2 over exponent 4x minus 1. Okay, this final answer. Awak kena simplify jawapan I. Okay. Okay, madam. Okay, cuba nanti awak, dia ada berapa soalan tu banyak. Ada lagi.
Cuba baca medium. yang lain. Ya. Yang kalau kita lupa letak absolute tu salah. Untuk yang ni. Kalau positif Yang palang. tak apa. Kalau positif tak apa. Kalau positif sama je kan. Kalau yang negatif awak kena positifkan lah. Tak letak pun tak apa macam ni. Yang penting kita tahulah kalau nilai dia negatif awak kena positifkan lah kan nilai yang ni. Function dia contoh function dia nilai dia negatif. Function awak kena positifkan. Okay, medium. Okay, nombor 4 apa semua boleh baca ya? Nombor 4 nombor 4 tu awak kena tukarkan lah. Dia ada y equal to soalan dia apa? Y equal to Exponent to x. 1 over tangent inverse x nombor 4. Oh, ni. 4. 1 over ni kan? 1 over tangent Inverse inverse x. x kan? Ya. Okay, ni awak tukar kepada ni tukar kepada jadi akan jadi 1 or y equal to Cotangent. tangent inverse x. Ni, power negative 1. Tukarnya ni lah y equal to ni. Dia akan jadi ni. So untuk yang ni nanti dy over dx kan. Okay, kita applykan tangent differentiate the tangent inverse kan. Apply differentiate tangent inverse dia akan dapat 1 over 1 plus yang original 1 over 1 plus u square kan. Kita ada masuk. Kan awak punya ni differentiate d over dx d over du kan. Tangent inverse u kita dapat 1 over 1 plus x square kan. Masukkan yang dulu. So 1 over 1 plus x square. Okay, and then awak differentiate ni semua. Okay, differentiate ni semua dia akan jadi ni lah. Negative 1 tangent inverse x negative 2. Nanti dapat air dia ada dalam in term of tangent inverse ni kan. Ni awak 1 plus x square. Okay, yang ni buat ke bawah. Akan nak jadi tangent inverse x square. Boleh yang ni? Medium. Oh, medium. Ya. Kenapa yang ni dia tak boleh guna cotangent punya tu Yang inverse punya? Cotangent. Lain dia lain Cotangent, kalau guna cotangent sama tak jawapan dia? Tak. Dia tak dapat yang tangent inverse x square tu. Tak ada yang ni Sebab kalau cotangent 1 over tangent kan. Kalau awak punya cotangent kan sama dengan 1 over tangent kan. Tangent x.
Kalau inverse tak boleh lah kan kalau yang ada inverse. Dia mestilah yang bukan inverse. Baru boleh apply kan. Oh, Ataupun maksudnya boleh apply yang untuk apa? Yang bukan inverse lah. Bukan inverse function. Boleh apply hanya untuk apa? Yang normal function je. oh. Jawapan dia tak sama ya. Awak dah cuba yang kalau untuk cotangent. Dah cuba. Dia tak dapat yang square tu lah. Itu je. Tak dapat tangent inverse square ni. Tak boleh lah jadi nak guna yang tu. Kena guna. Awak kena. Kita tak boleh ke bawah kan. Yang bawah tu hanya untuk normal je lah. Reciprocal identities tu kan. Hanya untuk yang normal je. Bukannya inverse. Kalau tengok ada final punya appendix. Reciprocal identities ni. Ni hanya untuk normal function je lah untuk ni. Normal function ni. Not apply to inverse function lah. Okay, madam. Thank you. Okay, soalan 5 tu boleh tak try sendiri? Boleh, madam. Dah habis setengah ni. Cuba sendiri 5A, B, C, D kan ada 4 soalan. Tu adalah complicated circuit. You ada kena applykan product rules. 5A tu kena applykan product rules. 5B Portion. 5B terus je using cotangent inverse. Number 3 E. Dia tu silap E kan. Betulnya C kan. Okay, yang tu awak kena gunakan, tu ada lon kan. Kena applykan yang lon lah. F tu product rules. Okay, tak faham boleh tanya dalam WhatsApp. Baik, madam. Okay, madam. Jawapan untuk tutorial 1 saya akan bagilah. Saya akan post dalam Google Classroom untuk yang tadi triangle. Okay, so dah habis kelas untuk hari ni. Okay, next class hari apa? Khamis kan? Okay, Khamis saya nak buat jugalah Google Meet ni. Okay, Khamis kita tengok awak boleh review next chapter next notes 2 point the integral dengan hyperbolic. Okay, madam. Nanti saya akan inform lah bila okay, untuk yang tomorrow ada 1 jam tu buatlah tutorial. Saya ada post baru kan tutorial 2 dalam Google Classroom. Boleh refer lah. Okay, untuk hari ni attendance, okay, jawab dalam your future. Okay, dan saya nak jawab form ni boleh? Ni. Jawab Google Form. Okay, setiap kali Google Meet saya nak you jawab Google Form. Saya akan bagi Google Form lah. Okay, boleh Google Form boleh tengok dalam ni tak? Dalam chat. Dalam chat. Nanti saya akan post jugalah dalam WhatsApp. Baik, madam. Okay, so untuk attendance, untuk Google Meet, you all kena klik 2 lah. Klik dalam You Future dan dalam Google Form ni. Saya akan bagi Google Form link dalam WhatsApp. Yang mana tak dapat kat sini. Boleh kan klik? Boleh kan klik kat dalam chat awak. Okay, thank you semua. Okay, jumpa lagi. Jumpa lagi, madam. Okay, bye. Take care. Bye, madam. Terima kasih, madam. Terima kasih, madam. Salam, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you semua. Thank you.